kan tak boleh. Eh, rombak confirm. Tak boleh ada. Eh, duduk, duduk sini.
boleh bateri nak eh. Harga bateri kereta RM10. Bateri kereta betul, kita kancil. Kancil sendiri, bawah ada RM80 bateri. Jika kau fikirkan kau boleh. Eh, nombak kokom. Wah, dia lah. Tak boleh lah ni. Jom. Aduh. Rekam dah, rekam dah. Dia tak ada tarik. Ha? Ada video. Ada video lah.